Kakak mau kemana, Kak? Ke Bete. Hari ini mau ke Bete Bakti. Oke dah. Hello, Haiza. So, hari ni kita kat rumah dia, birthday party anak dia, and then kita dapat try. Kita antara yang terawal kan? Yes. Yeah. What is this? What is this? What is this? This is... Ini... We organic punya base. So, we use dairy-free one lah. No telur. No telur. No telur. Okay. Bebas telur. Bebas telur. It's basically plant-based. 100% vegan. Yeah. Tadi I dah try satu. So now I nak buat video sebab I nak proofkan dekat orang yang yes, I makan ni tadi memang tak ada. Dah kena pusing macam ni. Rasa dia lebih ori dari daging kan? Rasa dia memang macam daging tau. Tapi tak ada daging dalam ni kan? Tak ada. Ini magic. Yum. Sedap, man. You guys should try. Bang, bawa ada YouTube. Vegan. Terima kasih bang. Okay. So pada anda, saya pun tak tahu dah mana anak saya pergi. Yang seorang dah nampak, seorang tak nampak lagi. Okay. Selamat di situ bermain. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cakap thank you. Thank you auntie. Cantik rumah auntie.